Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera Salam reformasi Salam perjuangan Terima kasih kerana terus bersama dengan saya Terima kasih kerana terus menyokong channel Islam ini Tuan-tuan Tolong share Tolong like Tolong subscribe Okay, saya nak buat satu cerita Tuan-tuan um, tonton ingat tak Masa 2020 Pada tahun 2020 Negara masa itu Siapa yang tak tahu kan? Majoriti kita ingat Kecuali anda gila ataupun masa itu anda mungkin koma dan sebagainya kan Bahawa negara kita ditutup sebab Covid Betul? Negara kita ditutup sebab Covid Alasan kerajaan Muhyiddin Yassin pada waktu itu Dalam pada nak tutup sebab Covid Pada waktu itu kerajaan minta supaya diadakan darurat Darurat kali pertama kerajaan Muhyiddin Yassin minta supaya diadakan darurat Kemudian ditolak oleh yang di-Pertuan Agong kali pertama. Kali kedua minta lagi. Kemudian diperkenankan dan akhirnya disebabkan perkenan itu saya ada Agong minta supaya diadakan parlimen walaupun ada darurat Perikatan Nasional kata tak perlu ada. Saya mula-mula saya mula buat bising. Akhirnya kes saya jalan seperti yang diketahui lah kan. Tetapi sebab saya tak boleh komen pasal isu tu. Tetapi darurat itu akhirnya diangkat. Okey. Now, ada seseorang, satu peguam pada masa itu, mempersoalkan tindakan yang dipertuan agung. Bukan tindakan yang kedua, memberi darurat, eh? tetapi tindakan pertama, tidak mahu memberikan darurat. Jadi, peguam ini pergi ke mahkamah pada waktu itu, menuntut mahkamah mempersoalkan tindakan yang dipertuan agung supaya kerana baginda pada masa itu menolak untuk mengadakan darurat buat kali pertama. Kali kedua beliau buat. Bagi buat. Tapi kali pertama. So keputusannya adalah hari ini. Mahkamah tolak permohonan cabar keengganan agung istihar darurat. Seorang peguam gagal dalam permohonannya berhubung sama ada yang di Agung mempunyai kuasa untuk menolak permintaan Perdana Menteri Mauddin Yassin ketika itu untuk mengeluarkan pengistiharan darurat 4 tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Wan Ahmad Farid Wan Saleh menolak tindakan Syed Iskandar Syed Jaafar dengan alasan itu bukan sesuatu yang mahkamah boleh campur tangan. Wan Ahmad Farid memutuskan perkara itu membaikkan isu kabinet yang diberi kuasa mengikut perlembagaan untuk menasihati uh, Seri Paduka dalam isu dasar dan keselamatan. Walaupun, walaupun pengisian darurat dibuat oleh Yang Dipertuan Agong di bawah perkara 150 perlembagaan, di bawah perkara 40 uh, fasal 1 perlembagaan, Seri Paduka Baginda hendaklah bertindak mengikut nasihat daripada kabinet menurut alasan beliau. Mahkamah sentiasa menganggap perkara keselamatan mempunyai tekstur yang pelik. Kabinet sebagai cabang eksklusif kerajaan mempunyai maklumat risikan mengenai perkara keselamatan yang tidak dimiliki oleh mahkamah dan oleh itu berada dalam kedudukan terbaik untuk menasihati daripada lagu. Hakim ikut menegaskan bahawa mahkamah secara amnya tidak mempunyai bidang kuasa untuk mendengar tindakan ke atas Seri Paduka Baginda ketika melaksanakan kuasa Perlembagaan Baginda. Walaupun peruntukan Perlembagaan berhubung kalau penyingkiran akan menyamai menutup pintu mahkamah, kelihatan keras dan tidak adil remedinya terletak pada badan perundangan dan bukan mahkamah. Hakim itu tidak membuat sebarang perintah mengenai kos. Tindakan undang-undang Iskandar untuk meminta panduan mahkamah berhubung isu perlembagaan yang dikaitkan dengan keputusan di Pertuan Agong untuk tidak mematuhi pemerintahan Muhyiddin untuk istiharkan darurat pada 2020. Uh, okay. Pada 25 Oktober tahun 2020 adalah dilaporkan yang di Pertuan Agong memutuskan untuk tidak bersetuju dengan permintaan Muhyiddin atas alasan bahawa Kerajaan Perikatan Nasional ketika itu telah menangani COVID-19 dengan berkesan. Perlu dimaklumkan kemudiannya pada 12 Januari, Seri Paduka Baginda menerima, uh, berkenan menerima nasihat Muhyiddin untuk istihar darurat. Menurut saman itu, Syed Iskandar memohon mahkamah untuk menentukan yang lain uh, sama ada Seri Paduka Baginda mempunyai budi bicara yang tidak terbatas untuk mengistiharkan darurat maupun nasihat, uh, walaupun nasihat Perdana Menteri atau Uh, kabinet adalah sebaliknya. Baik. Menarik apa yang uh, hakim kata dalam kes ini eh dia kata, uh, hakim kata dalam kes ini mahkamah sentiasa menganggap perkara keselamatan mempunyai tekstur yang pelik. This is very interesting. Kenapa saya kata demikian tuan-tuan? Dalam isu ini, pada waktu itu pada uh, Oktober 2020, that, uh, uh, yang di Petuan Agung sebenarnya tidak berkenan untuk mengadakan darurat. Dan saya antara orang yang mempersoalkan kenapa bila dah ada tutup negara, kita dah buat COVID, kita dah buat MCO, kita tutup negara pada masa itu, kenapa kita nak kena adakan darurat? Itu persoalan yang saya timbulkan pada waktu itu. Kenapa? Kenapa kita dah ada dah negara, negara kita dah tutup, kita dah ada sekatan daripada pergi merantas dan sebagainya, malah bukan sekat itu, tak boleh keluar rumah pun. Tetapi kita masih juga nak buat satu lagi, dipanggil darurat. Walaupun pada Januari dia perkenan kalau kepada Agong, setelah ditekan oleh kerajaan, baginda setuju. Kemudian baginda memohon supaya diadakan. Antara lain, kalau pun ada darurat, buatlah sidang parlimen. Tapi masa itu saya ingat lagi kenyataan daripada Takiuddin kalau tak silap saya, dia kata apa? Agong boleh cadang tetapi keputusan sama ada tarik atau tidak darurat itu adalah sorry, apa ada atau tidak Uh, parlimen itu adalah kepada kami iaitu kabinet dan juga Perdana Menteri bukan yang di Petang Agung. Sampai saya mampu soalkan, saya persoalkan dengan penuh kekerasan. Saya guna reverse psikologi. Saya tahu kalau lagi nak pergi hentam PN sampai habis kita punya darurat tu. Dan akhirnya kita nampak sekarang apa fungsi darurat itu sebenarnya. Rupanya darurat itu digantung negara. Bila negara itu digantung, kalau setakat tutup negara apa orang kata, tutup rumah uh, dan sebagainya. Dia masih tak boleh buat apa-apa dengan sistem negara. Kerana sistem berjalan seperti biasa. Tetapi darurat, tuan-tuan, adalah bukan sekadar menggantung parlimen. Tetapi Perdana Menteri sebagai caretaker mempunyai kuasa khas untuk mengarahkan apa sahaja tanpa perlu melalui kabinet, tanpa perlu melalui pembangkang. Itu sebenarnya objektif. Dan pada waktu itu, kita dapat lihat bagaimana ratusan juta masuk ke dalam akaun bersatu, kita lihat betapa projek-projek diberikan sewenang-wenang dan sesuka hati tanpa melalui kebenaran kabinet, sign dokumen, bilion projek diberikan sesuka hati. Baru kita faham. Tak, saya dah tahu lama dah. Sebab saya merujuk kepada darurat tahun 1970 disebabkan oleh 13 Mei 1969. That's why I know jauh fungsi darurat itu ke mana dia boleh pergi. Di mana dia boleh bawa. Level dia bagaimana. Apa fung, apa dia punya repercussion dia. Repercussion tahu kan? Repercussion ni maksudnya apa dia punya kesan akibat dia. Kalau sekiranya darurat itu berlaku. Now, akhirnya you know, tindakan yang saya buat pada bulan Mei, ujung Mei 2021, negara dibuka pada bulan Jun Julai 2021 alhamdulillah. So tak apalah. Itu pengorbanan sikit saya, kecil saya untuk negara kita, untuk rakyat Malaysia. Negara kita dibuka, parlimen dibuka, kita bersidang. Akhirnya. Alhamdulillah. Tapi nak bawa di situ, bolehkah kita mempersoalkan tugas Yang di-Pertuan Agong yang ini telah membuktikan bahawa tidak. Walaupun raja berperlembagaan, tapi dalam perlembagaan juga memberi raja itu satu kuasa yang amat besar terutama dalam melibatkan darurat. Okey. Habis kat situ.